Yes. Naraikan semua unsur bagi set yang berikut. Yang pertama, yang ni dia tidak beri pada kita. Dia beritahu bahawa set semester kita adalah X daripada 60 hingga 75. Ha, tulisan kembang, kembang. Ha, 60 lebih kecil ke lebih kecil sama dengan? Sama dengan eh? 75. Okey. So maksudnya dia mula daripada 60 sampai 75, betul? Okey, sekarang kita akan tengok untuk set G kita yang pertama, iaitu X ialah gandaan 3. Okey, saya nak cari dulu bagi set G saya. Gandaan bagi 3. Berapa? 60. 63. 66. Betul tak? Lepas tu 72. 75. Kan? Ya. Okey. Seterusnya set H. X ialah nombor genap. H ini adalah nombor genap. Mula dengan 60. 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74. Dan yang seterusnya K ialah X nombor perdana. Ha, nombor perdana. Apa nombor perdana? Ha. 60? 61. 67, 71, 73. Okey, itu awak kena kenal pasti dulu sebelum kita nak jawab soalan. Okey, jadi soalan kita yang pertama dia minta kita cari unsur bagi G kesatuan H. Mula-mula G kesatuan H dulu eh. Tetapi kita nak dia pelengkap selain daripada 60, 62, 63, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 75. Nombor apa selain daripada tu? Jadi maksudnya dia nak pelengkap. Pelengkap maksudnya selain daripada tu 61, 60, 5, 60, 67. Kan? 67. 68 ada. 69. 71. 73. Itu jawapannya. Okey. Selain daripada dalam G dengan da unsur H. Okey, seterusnya soalan yang kedua tu dia minta untuk kita cari G kesatuan H kesatuan dengan K. Tadi kesatuan dengan H saja. Tapi dia nak pelengkap. Kalau awak tengok tadi, kita ada 61. Kita ada 67 dalam tu. Kita ada 71, kita ada 73. Jadi maksudnya yang ni semua tak nak. 73 tak nak, 71 tak nak. 67 tak nak, 61 tak nak. Yang tinggal apa? Ya, 65 dan juga 69 sahaja. Eh, kejap. Saya tak masuk 69 dalam G. G 69 gandaan 3 juga kan? Betul tak kelas? So maksudnya tadi 69 tak ada lah tadi tu dalam ni. Sorry. 61 nak maksudnya jawapan yang tinggal 65 sahaja. Sorry. 69 ada masuk dalam G saya yang tak masukkan. Sebab dia gandaan. Gandaan 3 lah. 69 pun.
Boleh kelas? Ada soalan? Tak ada. Okey, kalau tak ada kita pergi kepada soalan B. Okey, yang ini dia beritahu bahawa L pula dah. Set semester kita 40 sampai 55 dulu. Okey, set semester. Okey, sekarang kita nak tengok L X ialah gandaan 4. Okey. Kita buat L dulu. Kelas. Gandaan 4. Apa? 40. Lagi? 44. 48. Lagi? 50. 53. 52. Lagi? 54. 54 mana boleh? Ha, habislah. 56 tapi tak ada dalam tu. Okey, lepas tu kita akan ambil set M X ialah gandaan 5. Ha. Mula dengan berapa? 40 lah. 45, 50, 55. Ha. Lepas tu set N kita, N ialah gandaan 10. Ya. Yeah. N kita 40 dengan 50. Boleh? Okey, sekarang nyatakan pada saya L kesatuan dengan M, tapi kita nak pelengkap. L kesatuan dengan M kita dah ada dah 40, 44, 45, 48, 50, 52, 55. Selain daripada tu. 41. Ah, 41, 42, 43, 46, 47, 49, 51. Ah, 53, 54. Allah. Okey. Seterusnya, dia ada bagi lagi pada kita L kesatuan dengan M kesatuan dengan N, tapi kita nak pelengkap. Masuk dekat sini 40 dengan 50 tak termasuk. 40 dengan 50 memang tak termasuk kan? So jawapan dia masih masih sama. 41, 42, 43, 46, 47. Allah. 47, 49, 51, 53, 54. Boleh kelas? Boleh. Okey. Yang seterusnya, X ialah integer di antara 15, 30. Wah, banyak ni. Okey, kita tengok yang pertama. P ialah nombor genap. Ha. Nombor genap. Apa? 16, 18, 20, 22, 24, 26, 26 pun. Ha. 26, 28 dan 3. 30. Okey. Sekarang Q kita X ialah nombor yang boleh bagi tepat dengan 3. Ha. Nombor yang boleh dibahagi tepat dengan 3 untuk Q. Ha, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Dan R ialah nombor yang hasil tambah. Digit ni ialah nombor ganjil. Ha. Kosong. Ha. Satu kalau tambah dengan 5 dapat 6. Nombor ganjil ke? Tak. 16. Betul tak? Ha. 16.
Ah, kalau 16 kamu akan dapat 1 tambah 6 dapat 7 kan? Ya. Ah, nombor ganjil 16. 18. Kejap, 16, 17 tak boleh, 18, 19 tak boleh sebab 20. Tak boleh. 21. 23. Kan? 24 tak boleh sebab 2 tambah 4 dapat 6. Hasil tambah 2 digit tu. 25 dapat 7. 27 dapat 9. 29. 30, 3 tambah 0, 3. Ha, 30. Boleh kelas? Hasil tambah digit tu maksudnya, tambahlah kalau 16 tu, 1 tambah dengan 6 dapat 7. 7 adakah nombor ganjil? Ya. Yeah. Okey, sekarang baru kita nak cari P kesatuan dengan Q. P kesatuan dengan Q, tapi kita nak pelengkap. Selain daripada 15, 16, kita ada apa? 17. 18 ada. 19, 20, 21, 22, 23, 24 ada. 25, 6, 7, 8, 29, 29. Jadi 17, 19, 23, 25, 29. Seterusnya, dia minta untuk kita cari yang kedua. P kesatuan dengan Q, kesatuan dengan R pelengkap. Ha. So, 17? 17 tak ada kan? 19 tak ada kan? 23 ada, nampak tak ni? 25 pun ada, 29 pun ada, tak boleh lah. Jadi yang tinggal hanya 17 dan 9. 19 sahaja. Boleh? Boleh. Boleh.